Nama saya Putra Khalid Afam dari SK Sri Lanka. Hari ini saya akan berkongsi resepi di bulan Ramadan. Bahan-bahan yang kita perlukan ialah mangga, susu, aiskrim vanila dan ais. Dan juga sedikit susu pekat manis. Mula-mula kita masukkan mangga. Masukkan ketelan ais. Kemudian susu segar Farm Fresh. Kemudian sedikit susu pekat manis. Kita kisar sampai sebati. Dah siap. Sekarang kita tuangkan ke dalam gelas. Sekarang kita skupkan aiskrim vanila. Setelah itu kita letakkan sepotong mangga. Letak banyak-banyak mangga, lagi sedap. Hidangan saya dah siap. Kawan-kawan bolehlah mencuba. Selamat berbuka.